sebut Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya orang beriman, kamu jaga diri kamu dan anak isterimu daripada masuk api neraka. Batu yang paling penting orang lelaki ni, orang lelaki ar-rijal qawwamun 'alan nisa. Orang lelaki dia kena memimpin bagi kaum wanita, memimpin dengan ilmu, bukan dengan kederak kita, pimpin dengan ilmu. Datuk lelaki pun dah letak, dah ajar ilmu hari ni. Begitu nak kahwin, orang nak kahwin, kahwin. Nak kahwin, kahwin. Betul tak? Ha, isteri tak pakai tudung, tak kerti bahasa. Isteri tanya darah, tak kerti. Isteri tanya hukum, benda-benda tak kerti. Dah kahwin, orang datang, benda. Lepas tu kau balah. Abalah si pun nak cerang lah. Cerang mu. Tu pergi mahkamah, rumah tangga jadi harga lebur. Gila, saya kawan lah, mana orang di mahkamah. Penceraian banyak akibat kejahilan. Orang perempuan tu baik rumah lari. Tak puas hati lelaki lari rumah. Nusyus. Nabi sebut dalam hadis banyak kali orang perempuan yang lari. Ayyuma mar'atin kharajat min baiti zawjiha. Orang perempuan yang keluar daripada rumah suami dia tanpa kebenaran suami dia. Madilakna oleh malaikat sampai dia balik semula. Dari tidak tahu hadis ni. Dah diajar. Lepas tu mari belajar. Jadi lah kita... Ni tahun 2021. Dah kalau awak jahil lagi 2021 ni, susah kita nak hidup. Tentang tak? Anak-anak kita akan ikut jejak langkah kita seksok.